Amen. Oh, baiklah. Oh, ini semua geng-geng bagus ni. Yang semua kuat. Sebab ada kamera. Wah, cantik. Kau tengok tu, tak cantik bola aku. Dia merah. Ah, cantik ah. Oh, tak turun. Baik. Birdie chan. Setan kau. Hei, kuatnya macam jawak. Ah. Lembut sangat. Oi, hei. Sayang. Oh, kacak. Oh, kacaknya tu. Weh, kacak tu. Kuku. Aduh. In hole. Tak sampai tuan. Aduh. Semalam aku bagi roti kawan atas pokok punya. Sini tak ada kawan tu kok. Sama. Thank you.
Dot. Yes. Up, up, up. Aduh, sini lagi, Pak. Oh, isi tarik. Wih, cantik. Ush, baik. Oh, good shot. Pun kena bawa. Oh, cepat dah cepatlah balik cepat badan. Dah hilang badan. Dah lupa dah. Kalau lebih yang lagi satu belakang. Kanan. Cantik tu. Macam tu. Oi, okey. 1-4. Hai, apa tak drop? Tak drop ni. Ya. Tak drop langsung. Salah. Yes. Oh, dia jatuh sana. Betul lah tadi aku nak kaki tapi tengok macam. Lebih juga. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lah. Dia tak ikut dia polar color. Baik punya. Shot. Ush.
Ot. Sangat memuaskan. Oh. Ambil gambar saya Yasmin. Ambil gambar bola abang ni. Okay, jumpa kat depan. Okay.